sekarang baru sampai, baru dapat spot. Dan set up BBQ set with my lovely family. Mama tengah buat sandwich. Tengok mak sandwich. Ha. Mak tengah rekod ni. Family gathering. Ah, bukan fam- selalu. Yes. Tak pernah. Oh, ikan ni banyak ni, kalau goreng sedap ni. Ikan bakar kan? Ikan bakar ni ke mentah ni? Kambing. Ikan, kambing, ayam. Baru ni lah. Terima kasih. Peace, peace. Peace. Ini cepat. Dua, tiga. Dah. Okay. Cuba. Arisa. Bukis. Okay.